Di seluruh dunia, makanan jalanan atau lebih dikenali sebagai street food mempunyai sejarah yang panjang dan berwarna-warni. Hari ini, kira-kira 2.5 bilion orang makan street food setiap hari. Di benua Asia, street food telah menjadi makanan utama yang mudah didapati tidak kira di kawasan bandar besar maupun pekan kecil. Faedah makanan jalanan nampaknya jelas kepada semua orang, iaitu ia murah, mudah diakses, ada juga berkhasiat dan menawarkan pelbagai masakan tradisional untuk setiap cita rasa. Bukan itu sahaja, sektor makanan jalanan ini sebenarnya memberi impak yang besar kepada ekonomi sesebuah negara, walaupun ia dilihat sebagai satu sumber ekonomi yang kecil. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa street food sangat popular di Asia. Teruskan menonton. Istilah makanan jalanan atau street food menerangkan pelbagai jenis makanan dan minuman yang dijual dan kadang-kala disediakan di tempat awam, terutamanya di jalanan. Seperti makanan segera, penyediaan akhir makanan jalanan berlaku apabila pelanggan memesan hidangan yang boleh dimakan di mana ia dibeli atau dibawa pergi. Makanan jalanan menawarkan kos yang rendah berbanding dengan hidangan restoran dan menawarkan alternatif yang menarik kepada makanan yang dimasak di rumah. Gerai penjual biasanya terletak di luar atau di bawah bumbung yang mudah diakses dari jalan. Mereka mempunyai kemudahan tempat duduk kos rendah yang kadang-kalanya sangat asas. Kejayaan pemasaran mereka lazimnya bergantung secara eksklusif pada lokasi dan promosi dari mulut ke mulut. Perniagaan makanan jalanan biasanya dimiliki dan dikendalikan oleh individu atau keluarga, tetapi manfaat daripada perniagaan mereka meluas ke seluruh ekonomi tempatan. Namun, perusahaan makanan jalanan selalunya tidak dialu-alukan oleh pihak berkuasa tempatan. Aktiviti mereka dilihat sebagai penghalang kepada proses pemodenan. Penjaja yang menjual makanan dan minuman di jalanan dianggap sebagai sebahagian daripada sektor tidak formal. Selain itu, pihak berkuasa tempatan juga sering memerhati penjual makanan jalanan kerana kadang-kala mengamalkan amalan kebersihan yang tidak baik dan menyumbang kepada penyebaran penyakit. Hal ini berlaku disebabkan lokasi kedai yang selalunya berada di kaki jalan yang kurang kemudahan asas. Namun di sebalik kebimbangan ini, makanan jalanan di Asia jauh lebih baik daripada reputasinya. Pemacu sosial dan pembangunan ekonomi. Dalam menuju urbanisasi, industri mikro makanan jalanan memainkan peranan yang sangat penting. Pertumbuhan penduduk bandar telah merangsang pertambahan bilangan penjaja di bandar metropolis di seluruh dunia. Memandangkan perusahaan makanan jalanan biasanya bersaiz kecil dan hanya memerlukan kemudahan dan kemahiran asas untuk penyediaan makanan, hampir sesiapa sahaja yang mempunyai modal yang kecil boleh membuka gerai makanan. Wanita yang memainkan peranan besar dalam proses penyediaan, memasarkan dan menjual makanan jalanan juga telah mendapat manfaat daripada sektor ini. Industri mikro ini juga menawarkan peluang pekerjaan yang penting kepada ramai wanita, membolehkan mereka menyara hidup mereka sendiri. Peluasan sektor makanan jalanan juga didorong oleh perubahan dalam corak pemakanan. Hal ini kerana kebanyakan penduduk yang duduk di kawasan bandar terdiri daripada mereka yang bekerja. Jadi, mereka lebih memilih untuk makan di luar berbanding memasak sendiri di rumah. Ini sekaligus menjadikan permintaan untuk makanan sedia untuk dimakan yang agak murah dan lazat telah meningkat kerana orang ramai kurang masa untuk menyediakan makanan. Dengan menawarkan peluang perniagaan, penjual makanan jalanan boleh memberi sumbangan yang besar kepada ekonomi negara membangun. Kesan industri makanan jalanan terhadap pembangunan ekonomi sesebuah negara telah lama diabaikan dan dipandang remeh disebabkan industri ini dilihat sebagai sebahagian daripada sektor tidak formal yang lazimnya menggambarkan aktiviti ekonomi yang tidak teratur dan sukar untuk dinilai. Kenapa street food popular di Asia? Makanan sebagai cerminan sejarah. Masakan sering mencerminkan sejarah tempat asal mereka, sama juga dengan makanan di Asia Tenggara. Dari segi sejarah, terdapat 3 arah aliran utama yang menggambarkan berkaitan sejarah rantau negeri-negeri di Asia. Contohnya, kita dapat lihat pengaruh yang besar dari negara China di dalam makanan di seluruh rantau Asia seperti penggunaan seperti kicap, tahu serta mi. Begitu juga, kita dapat lihat bagaimana pengaruh makanan dari negara India yang lebih menggunakan makanan berasaskan kari dan santan tersebar di seluruh Asia. Di Asia, makanan menjadi cerminan budaya yang membuktikan terdapat interaksi antara negara-negara Asia selama berabad-abad sebelum ini. Disebabkan oleh itu, tidak peliklah kenapa street food sangat popular di negara-negara Asia, memandangkan ia merupakan salah satu kebanggaan yang boleh menjadi daya penarik kepada pelancong luar. Selain itu, negara-negara Asia lazimnya berkongsi masakan atau bahan yang sama. Disebabkan oleh itu, makanan jalanan yang menyajikan kepelbagaian makanan ini menjadi sangat popular dalam kalangan pelancong di negara-negara Asia.
Street food adalah sebahagian daripada budaya. Seperti yang dijelaskan sebelum ini, makanan mencerminkan sejarah yang dikongsi bersama. Di luar sejarah, makanan adalah bahagian penting dalam pengalaman budaya hidup. Makanan adalah cara untuk menghubungkan sesebuah masyarakat dengan warisan dan identiti. Makanan jalanan bukan sekadar cara makanan itu dihidangkan, malah ia lebih dari itu. Terdapat peningkatan pengiktirafan untuk penjual makanan jalanan dalam beberapa tahun kebelakangan ini, terutamanya di Asia Tenggara. Namun, asal-usul makanan jalanan adalah sederhana. Ia timbul daripada keperluan untuk makanan dengan harga yang berpatutan, mengenyangkan, mudah dan lazat, khususnya bagi golongan yang hidup di bandar sesak di Asia Tenggara. Satu kajian yang dijalankan pada tahun 2007 mendapati bahawa 2/3 daripada keluarga di Bangkok makan sekurang-kurangnya sekali sehari di jalanan. Kajian ini membuktikan betapa pentingnya makanan jalanan kepada sebahagian besar penduduk di Asia Tenggara. Jadi, tidak hairanlah ia menjadi batu asas budaya bagi negara-negara Asia. Makanan jalanan adalah elemen penting dalam ekonomi. Sejak 1988, anggaran sebanyak 100,000 buah gerai makanan jalanan Malaysia yang menyumbang sekitar $2.2 bilion kepada ekonomi negara. Kemudahan dan harga makanan jalanan yang jauh lebih rendah adalah pautan penting dalam ekonomi apabila ia mampu menarik keluarga berpendapatan sederhana maupun pekerja yang sibuk untuk hidangan yang cepat dan mengenyangkan. Makanan jalanan selalunya merupakan perniagaan keluarga dan menggaji sebilangan besar penduduk yang sukar untuk mendapatkan pekerjaan formal, terutamanya mereka yang tidak mempunyai kelayakan pendidikan. Walaupun begitu, di Indonesia, sektor ekonomi tidak formal ini mampu menggaji 60% daripada penduduk dan lebih daripada 1/4 daripada mereka adalah penjual makanan. Ini juga bukti bagaimana sektor yang dianggap kecil dan remeh ini mampu membawa impak yang besar kepada ekonomi sesebuah negara. Isu kebersihan makanan jalanan. Makanan jalanan sememangnya menawarkan faedah ekonomi kepada penjaja dan penduduk. Ia juga menjadi bahagian penting dalam diet orang ramai kerana ia mudah diakses dengan harga yang berpatutan. Walaupun makanan jalanan merupakan sumber makanan yang berkhasiat dan berpatutan untuk masyarakat bandar, risiko kesihatan masih menjadi kebimbangan sekiranya makanan itu tidak disediakan dengan cara yang bersih. Tidak dapat dinafikan bahawa isu yang paling berkait rapat dengan makanan jalanan adalah isu kebersihan dalam penyediaan makanan. Hal ini kerana tahap kesihatan pengguna bergantung kepada amalan keselamatan dan kebersihan peniaga jalanan. Sekiranya peniaga jalanan tidak mengambil berat tentang kesihatan mereka dan mengabaikan isu kebersihan, kesihatan pengguna juga akan terjejas. Kesimpulannya, memang tidak dapat dinafikan bahawa Asia merupakan rantau yang paling terkenal dengan budaya makanan jalanannya. Makanan jalanan di Asia ialah sesuatu yang menyokong pembangunan bandar dan yang paling penting, ia murah dengan masa penyediaan yang cepat. Namun, isu kebersihan juga perlu dititik beratkan. Makanan jalanan penting kerana ia adalah sebahagian daripada sejarah kita, membentuk komuniti dan mencipta pekerjaan, dan kita harus menerima budaya makanan jalanan yang unik di Asia Tenggara. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.